Topik kita pada hari ini ialah 5 miqat umat Islam daripada seluruh pelosok dunia. Jadi sebelum kita mula, boleh tolong saya tolong share dan tag kawan-kawan. Semoga sedikit sahaja kebaikan yang kita buat ini dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, insya-Allah. Miqat tu apa? Okey, bagi yang jarang ataupun bagi yang tidak pernah mengikuti kursus ataupun pengajian mengenai dengan umrah dan haji, jarang kita dengar perkataan miqat ini. Jadi, jangan risau, saya akan menceritakan sekejap lagi insya-Allah. Bagi yang sudah share, silakan komen di bawah sudah share. Antara dengan saya pada hari ini juga adalah buku Fiqh Umrah Contemporary, boleh dapatkan daripada penulis sendiri. Waalaikumsalam warahmatullahi Intan Zahirah. Terima kasih bersama dengan kita pada hari ini. Baik. Kita meneruskan untuk mengetahui apa itu miqat. Jarang kita dengar di dalam ibadah-ibadah yang lain, jarang disebutkan perkataan ini. Perkataan ini dipelajari di dalam pelajaran umrah dan haji. Baiklah, miqat itu apa? Miqat adalah ketentuan tempat atau masa untuk berihram haji atau umrah. Secara mudahnya boleh dikatakan miqat ini seperti sempadan, sempadan waktu dan sempadan tempat. Jadi ini adalah carta alik yang saya dah buat untuk memudahkan pemahaman kita apa itu miqat. Boleh tengok di sini, miqat ada dua perkara. Satu, miqat zamani. Miqat zamani bermaksud adalah miqat masa, sempadan masa. Bila jemaah haji, bila jemaah umrah boleh berniat. Yang kedua adalah miqat makani. Miqat makani ini bermaksud miqat tempat. Bermaksud di tempat mana sempadannya jemaah umrah dan haji sunat untuk bermiqat. Ataupun mereka tidak boleh melangkaui miqat tersebut untuk berniat. Jika tidak, mereka melanggar wajib umrah dan wajib haji, maka mereka dikenakan dam. Boleh berniat sebelum daripada miqat, seperti yang kita daripada Malaysia amalkan. Kita daripada Malaysia, jika penerbangan terus daripada Malaysia ke Jeddah, daripada Jeddah terus masuk ke Mekah, maka kita akan berniat di atas kapal terbang. Kalau kita berniat di atas kapal terbang, kapal terbang itu melalui miqat Qarnul Manazil. Kapal terbang tidak berhenti di miqat Qarnul Manazil. Kapal terbang hanya melalui. Jadi, untuk kita berniat di betul-betul di miqat tersebut adalah agak mustahil. Jadi, semua pun akan berniat sebelum miqat. Jadi, boleh berniat sebelum miqat. Yang tak boleh adalah sudah melepasi miqat baru berniat. Itu akan melanggar wajib haji dan umrah. Maka, dikenakan dam. Baik, itu adalah miqat makani ataupun miqat tempat. Miqat zamani berbeza. Miqat masa berbeza bagi jemaah haji dan jemaah umrah. Baik, kita ulang kaji semula. Apa itu miqat zamani? Miqat masa, iaitu bila jemaah haji, bila jemaah umrah boleh berniat ihram. Bagi jemaah umrah, waktu miqat, waktu untuk berniat adalah sepanjang tahun. Kecuali bagi jemaah haji, mereka boleh berniat umrah selepas selesai pekerjaan haji. Berbeza bagi jemaah haji. Jemaah haji, miqatnya hanyalah pada bulan Syawal, satu Syawal sehingga terbit fajar 10 Zulhijjah. Itu dipanggil adalah bulan-bulan haji. Daripada bulan Syawal, Zulqa'idah sehinggalah pada fajar 10 Zulhijjah. Itu sahaja
masa untuk berniat haji. Jika ada jemaah yang berniat sebelum masuknya waktu Syawal, maksudnya waktu Ramadan ataupun bulan-bulan yang lain, mereka berniat haji, niat itu tidak sah dan niat itu bertukar kepada niat umrah. Jika ada poin-poin yang anda dapat, boleh kongsikan di bawah supaya kawan-kawan kita yang mengikuti selepas ini boleh membaca komen dan memanfaatkannya. Waalaikumsalam Zulkafli Zulkifli Hashim. Terima kasih bersama dengan kita pada hari ini. Jangan lupa share dan tag kawan-kawan, insya-Allah. Jadi tadi kita telah membincangkan tentang dua jenis miqat, iaitu miqat masa ataupun bahasa Arab dia miqat zamani dan miqat makani, miqat tempat. Di mana dan bila jemaah boleh berniat ihram. Baik. Bagi miqat tempat, ada dua jenis manusia. Yang pertama adalah manusia yang dipanggil afaqi, iaitu orang yang berasal daripada luar Mekah. Manakala jenis yang kedua adalah ahlu Mekah, iaitu orang yang berada di dalam Mekah. Sama ada orang itu bermastautin di Mekah ataupun seperti kita yang telah masuk ke dalam Mekah, kita telah menetap di hotel di Mekah contohnya, maka kita pun akan menggunakan miqat ahli Mekah. Ini akan kita gunakan apabila ingin membuat umrah kali kedua dan seterusnya, ataupun ingin berniat haji untuk haji tamattu. Baik. Seterusnya, pada hari ini kita hanya akan membincangkan lima, kita tengok balik tajuk kita hari ini, lima miqat umat Islam daripada seluruh pelosok dunia. Yang kita akan bincangkan adalah afaqi, iaitu orang yang datang daripada luar Mekah seperti kita pada hari ini. Ini adalah peta miqat-miqat. Okey, seperti yang saya sebut tadi ada lima. Nanti kita akan pergi satu persatu. Maksudnya miqat ni apa? Kalau kita datang daripada arah sini, seperti dari Malaysia kita menaiki kapal terbang, kita datang daripada arah timur, maka kita akan melalui As-Sayyidul Kabir ataupun yang kita selalu dengar Qarnul Manazil. Jika dia datang daripada Iraq, nampak di sini Iraq, maka dia akan melalui Zatu Irqin. Jika dia datang daripada belah sini, okey, daripada Madinah, daripada Madinah, Madinah belah utara daripada Mekah, maka mereka akan melalui Zul Hulaifah ataupun Bir Ali. Ini adalah miqat yang selalu kita lalui jika kita pergi menunaikan umrah ataupun haji melalui Madinah. Kita menetap di Madinah dulu baru kita bergerak ke Mekah. Jadi kita akan berniat di Bir Ali ataupun Zul Hulaifah, nama lain dia. Baik. Jika dia datang daripada Mesir, okey, ini Mesir daripada barat, maka mereka akan melalui Al-Juhfah. Jika mereka datang daripada Yaman, Yaman berada di selatan Arab Saudi, maka mereka akan melalui Yalamlam. Jika kita dah nampak gambaran, sedikit gambaran mengenai geografi di semenanjung tanah Arab, maka kita boleh faham secara ringkas. Tetapi bagi jemaah Malaysia, biasanya kita akan gunakan dua sahaja, iaitu Qarnul Manazil dan Zul Hulaifah. Baik. Terima kasih kepada semua yang berada bersama kita pada hari ini. Kita adakan live ini insyaAllah setiap hari Isnin sehingga Jumaat. Jika ada cadangan apa topik-topik akan datang, silakan komen di bawah. Yang pertama iaitu Zul Hulaifah, nama lainnya adalah Bir Ali. Mereka ini datang daripada Madinah, iaitu daripada utara Mekah. Ini adalah gambar Masjid Bir Ali. Selalu jemaah-jemaah kita, jemaah Malaysia akan menaiki bas ataupun naik kereta, teksi dan sebagainya. Mereka akan berhenti di miqat ini. Kalau tak nak berhenti, boleh tak? Boleh sahaja. Berniat sahaja daripada Madinah dan terus melalui miqat tanpa berhenti.
tidak ada masalah. Okey, sah sahaja niatnya tetapi tidak mendapat pahala sunat. Pahala sunat adalah berniat di miqat tersebut. Dan ini juga adalah miqat yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berniat, iaitu di Bir Ali ataupun Zul Hulaifah. Di sini masjidnya memang sangat besar. Siapa yang pernah pergi, dia akan mengetahui. Paling ringkas kat sini boleh nampak ada dua tempat bas. Okey, dua parking bas. Ini jemaah kita yang selalu keliru. Selalu juga yang terkeliru lambat balik ke bas ataupun kami sebagai mutawif kena cari jemaah kat sini tempatnya. Sebab orang yang sangat ramai dan agak mengelirukan. Tetapi ada tips sebenarnya di setiap pintu-pintu ataupun di setiap tandas-tandas, kelilingnya ada banyak tandas-tandas, ada nombor-nombor. Jadi ingat nombor tersebut. Ingat nombor-nombor tersebut. Dan ada tips yang kedua, iaitu mutawif kena letakkan satu checkpoint. Jadi jika anda tersalah jalan, maka balik semula ke tempat checkpoint tersebut. InsyaAllah mutawif akan pergi ke situ, mudah untuk dijumpai. Itu di sana sebab terlampau ramai orang, terlampau banyak bas. Kalaupun bas tu dah letak nombor tiga, nombor kita, bas kita nombor tiga contohnya, tetapi sebenarnya ada berpuluh-puluh lagi bas nombor tiga. Okey, jadi kena tengok di situ apa syarikat kita dan apa nombor bas. Itu tak apa, itu nanti jemaah ataupun mutawif akan membantu insyaAllah. Itu adalah bagi umrah, bagi haji pasti lebih ramai. Baik, ini okey, kita pergi kepada miqat yang kedua, iaitu Al-Juhfah. Ingat tadi Al-Juhfah daripada belah mana? Al-Juhfah adalah daripada sini, okey. Al-Juhfah daripada sini, iaitu orang yang datang daripada arah barat, iaitu daripada Mesir. Baik. Dari Mesir, dari Maghribi, belah barat, okey, daripada belah Afrika ataupun belah Arab barat. Dan Syam, Syam sekarang adalah negara telah terpecah. Dulu namanya adalah Syam, tempat yang Nabi SAW berdagang bersama dengan Abu Talib. Sekarang ia telah berpecah kepada beberapa negara, iaitu negara Lubnan yang ada semalam ada pengebom, ada apa, meletupan, di Jordan, Suria dan juga Palestin. Itu adalah kawasan Syam. Pada zaman Nabi SAW, tempat itu dikuasai oleh Rom Byzantium. InsyaAllah akan datang mungkin kita akan ada sesi sirah pula insyaAllah jika ramai yang berminat. Jadi kini berminat di Rabil, okey. Nama tempat sekarang ni dipanggil adalah Rabil. Baik, kita tengok gambar je, sini dia sebut Masjid Miqat Al-Juhfah bi Rabil. Nama tempat tu sekarang ini adalah Rabil. Ini adalah sedikit gambar di Al-Juhfah, iaitu miqat bagi orang yang datang daripada belah barat. Kita teruskan miqat yang ketiga, iaitu Yalamlam, iaitu daripada belah Laman. Kini ada nama tempat itu ada As-Sa'di, ya, nama tempat itulah. Okey, kita tengok sedikit gambarnya. Ini adalah Masjid Miqat Yalamlam. Okey, ini adalah masjidnya. Kita ulang kaji balik tadi. Yalamlam ini berada di mana? Ia berada di belah selatan daripada Mekah. Maka siapa yang datang daripada selatan, terutamanya adalah orang Yaman, maka mereka kena melalui miqat ini, kena berniat di Yalamlam. Ataupun boleh berniat sebelum sampai ke Yalamlam. Jika kita tengok kitab-kitab lama ataupun kita tengok pengalaman-pengalaman haji-haji yang lama, okey, atau mungkin moyang kita dahulu, mereka akan berniat di Yalamlam. Kerana apa? Kerana pada zaman dahulu kita datang ke haji melalui jalan laut, melalui kapal laut. Jadi akan berlabuh di
Yaman ataupun daripada belah selatan dan mereka akan naik ke Yalamlam. Maka mereka kena berniat di sini. Sekarang naik kapal terbang, jika penerbangan terus masuk ke Mekah, mereka akan mendarat di Jeddah. Jeddah berada di sini. Okey, maka di Jeddah datang daripada belah timur melalui Sayyidul Kabir akan pergi ke Jeddah. Ini yang mikot seterusnya. Jadi kita dah nampak tadi, okey, Yalamlam iaitu daripada belah selatan. Ini adalah sedikit gambaran masjid Yalamlam tersebut. Baik, seterusnya miqat yang keempat, ini yang penting bagi kita orang Malaysia, iaitu miqat Qarnul Manazil. Biasanya jemaah Malaysia melalui miqat Qarnul Manazil ini pada dua keadaan. Satu, apabila mereka datang daripada Malaysia menaiki kapal terbang akan turun di Jeddah seperti yang saya ceritakan tadi. Yang kedua, mereka datang daripada Taif. Sekarang banyak jemaah Malaysia pergi menziarahi Taif. Ada tempat-tempat bersejarah dan Taif juga adalah tempat yang subur. Jadi jika siapa yang tidak pernah sampai ke Taif, ada berpeluang pergi umrah lagi, pergilah ke Taif, boleh, tidak ada masalah. Malah dapat mengetahui sirah seperti yang kita tahu, sirah Nabi SAW berdakwah di Taif. Dan di sana adalah tempat tanah tinggi, tempat yang subur, seperti boleh kata macam Cameron lah, ataupun lebih sejuk lagi daripada Cameron. Tempat yang subur, ada banyak buah-buahan dan ada ladang ladang ros. Baik, kini tempat masjid itu dipanggil As-Sayyidul Kabir. Miqat Qarnul Manazil, hujungnya dia tulis As-Sayyidul Kabir, nama tempat ini sekarang. Okey, saya pun pernah sampai di sini, singgah selepas pergi ke Taif. Baik, jadi kita daripada Malaysia, kita akan melalui di atas sahaja. Kapal terbang tak akan berhenti. Mana boleh kapal terbang berhenti di langit kan? Jadi kita berniat sebelum. Biasanya kita akan berniat satu jam sebelum sampai ke Jeddah. Ataupun yang mudahnya, makan kali yang kedua, iaitu biasanya dua jam sebelum mendarat, kita akan diberikan makan oleh pramugari dan pramugara, boleh berniat pada waktu tersebut. Baik, seterusnya adalah yang kelima, miqat yang kelima yang terakhir, iaitu Zatu Irfin, iaitu daripada arah Iraq dan lain-lain. Kita tengok semula peta tadi, di mana Zatu Irfin ini. Okey, Zatu Irfin ini berada di belah utara, belah Iraq. Okey, sini Madinah, yang Zulhulaifah juga dari utara, yang daripada Zatu Irfin daripada belah Iraq ataupun Iran. Jadi siapa yang melalui ke sini, mereka perlu melalui miqat Zatu Irfin. Okey, jadi itu adalah lima miqat bagi jemaah-jemaah haji dan umrah yang datang daripada luar Mekah. Ini adalah sedikit gambaran masjid tersebut. Wallahu'alam, terima kasih kepada semua yang bersama dengan kita pada hari ini. Terima kasih semua yang share, yang komen, yang memberikan like. InsyaAllah kita akan adakan lagi perkongsian ini, InsyaAllah setiap hari Isnin sehingga Jumaat pada jam 10 pagi di Live Andalusia, di live FB kami. Dan juga ada ulangannya yang saya telah edit dan saya telah sunting sedikit, saya uploadkan di YouTube Umrah Andalusia Bahau. Sila subscribe dan juga di IGTV Instagram kami, Umrah Andalusia Bahau. Type sahaja nama Umrah Andalusia Bahau, insyaAllah boleh jumpa. Dan terima kasih kepada Intan Zahirah juga yang berkongsi poin-poin yang didapati pada hari ini. Terima kasih. Kita sedikit lagi sebelum kita mengakhiri, kita ulang kaji semula di mana lima miqat tersebut. Yang pertama, Zulhulaifah ataupun Bir Ali. Yang kedua, Al-Juhfah. Yang ketiga, Yalamlam. Yang keempat, Qarnul Manazil. Yang kelima, Zatu Irfin. Susah nak ingat semua, tak perlu ingat pun tak apa. Yang penting bagi kita orang Malaysia, ada dua sahaja yang kita akan lalui kebiasaannya, iaitu yang pertama Bir Ali,
ataupun tuqarnul manazil. Terima kasih kepada semua yang bersama dengan kita pada hari ini. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.